borang-borang yang korang nak kena isi Macam mana korang nak hantar borang-borang tersebut Siapa yang kena ada kat dalam borang Selamat pagi, hai kepada semua Okay, so anda bersama-sama dengan saya Azman Haris daripada Cahaya Kristal Event and Catering Senian Berhad Okay, sebelum itu Korang kena subscribe dulu YouTube ini Dan korang kena klik link di bawah Free sahaja, jangan risau Percuma Dah tekan, Okey, jom saya sharekan tips-tips untuk anda. Eh okay, aku nak kongsikan dengan korang ni, kalau korang nak kahwin, so macam mana dan apa prosedur yang korang kena tahu untuk proses kahwin ni. Dan prosedur-prosedur tu korang kena tahu sebaik-baiknya. Okey, step yang pertama, prosedur yang paling penting untuk kenduri kahwin ni. Korang dah kena ada calon, of course. Okey, calon tu adalah prosedur yang paling pertama sekali. So kalau korang tak ada calon Macam mana korang nak kahwin? Korang tak boleh kahwin tak? Lah. So korang kena cari calon Okay dan seterusnya Korang kena rancang Korang punya cuti untuk pergi ke kursus perkahwinan Ini adalah antara sesuatu yang paling basic Sekiranya korang nak kahwin Sebab apa? Di Malaysia Sekiranya korang nak kahwin Korang perlu ada Sijil khusus kahwin Yang telah diiktiraf oleh badan-badan yang bertauliah di Malaysia seperti Jawi. Okey, kebanyakan uh, klien yang kita kita jumpa uh, banyak info-info tentang kursus kahwin, apa yang diberi input-input di dalam sesi kursus kahwin itu tidak dapat. Seperti HIV nak buat bila HIV, tak tahu nak bila buat HIV dan lokasi dekat mana. So uh, saksi lepas tu detail-detail yang macam tu yang kita rasa macam Uh, tak sangat penting tapi sebenarnya itu sekiranya korang tak note kan korang tak ambil tahu apabila korang nak submit dokumen-dokumen terutama seorang uh, dokumen lelaki kena siap dulu dan baru boleh hantar kepada proses untuk dokumentasi perempuan tapi kalau dokumen lelaki tak siap macam mana korang nak siapkan dokumen perempuan nah, yang itu korang kena tahu Alright, itu adalah step pertama Step seterusnya adalah ujian saringan HIV Okey, kenapa kena buat saringan HIV ini? adalah sangat penting dan sangat diutamakan nak tahu itulah khusus kawin dia akan ceritakan apa sebab dia. Okey, dekat mana korang boleh buat saringan HIV ni? Okey. Di semua klinik kerajaan Malaysia. Korang boleh terus pergi sana dan ambil form untuk uh, pergi je terus ke kaunter dan minta form untuk saringan ujian HIV pra perkahwinan. So nanti uh, nurse dekat situ akan bagi form So situasi dia kat situ nanti korang kena fill up form Dan seterusnya akan dipanggil untuk mengambil darah Tak payah tunggu lama mungkin dalam uh, Tengok kepada klinik juga kadang-kadang ada klinik yang sampai setengah jam Ada yang klinik sampai mungkin satu jam ha, Tengok kepada musim So pada hari tersebut juga korang akan terus dapat untuk uh, keputusan lah Then uh, keputusan dah dapat Tanda tangan daripada doktor itu adalah sangat penting So means dekat form tu doktor telah menandatangani Surat form yang korang isi HIV tu dah siap Lepas tu korang terus kompilkan sekali dengan dokumen yang hendak dihantar ke pejabat agama Ataupun sebelum mendapat tanda tangan daripada juru nikah so, Kalau dah dapat tanda tangan juru nikah sebelum dapat tanda tangan juru nikah Pastikan ada form saringan HIV ni Kalau tak ada, juru nikah takkan sign sebab form tu tak lengkap Okey, dapat tu? Okey, dan seterusnya Korang perlu mengisi borang 2A Mana korang nak dapat borang 2A? So, korang boleh terus klik ke deskripsi di bawah Kami telah sediakan link Terus pergi ke borang tersebut Dan korang hanya perlu isi dokumen-dokumen Apa yang diperlukan di dalam link tersebut Selepas korang dah isi borang-borang tu apa yang korang perlu buat So korang kena print out okay? Jangan lupa, orang kena print out borang 2A tu yang borang yang korang dah isi tadi tu. So print out borang tu uh, lepas tu korang kena kompilkan sekali dengan korang punya kad pengenalan, pengantin dan lelaki lah dan lepas tu saksi dua orang. Alright. Setelah selesai uh, print out, compile terus untuk mendapatkan tanda tangan daripada tariah Korang di daerah masing-masing. Kemudian Step seterusnya, korang perlu hantar borang yang dah dikompilkan, dah lengkap. Maksudnya dah dapat dengan surai si, so saksi, dah dapat sign daripada karya. So korang perlu hantar dokumen tu ke pejabat agama Islam untuk mendapatkan kelulusan pengantin lelaki untuk berkahwin. Kalau tak ada kelulusan, kalau tak dapat tanda tangan kelulusan daripada pejabat agama, korang tak boleh nak kahwin. Kena ingat tu. So seterusnya Barulah step akhir korang boleh submit dokumen yang lengkap tadi Kepada pihak perempuan untuk proses seterusnya Untuk langkah pengantin perempuan Step pertama yang korang perlu lakukan adalah Perlu mendapatkan borang 2C Borang 2C ni apa adalah borang untuk kahwin Borang kebenaran berkahwin dan uh, seterusnya, korang perlu isilah borang tadi sama macam step lelaki, bahagian lelaki. So, borang 2 korang isi. Setelah korang isi, korang perlu isi borang 2D. Okey, apa itu borang 2D? Korang boleh terus ke deskripsi di bawah, di link di bawah. Kita sediakan. Dan itu korang perlu isilah wali, wakala wali untuk pengantin perempuan. Okey, setelah selesai, korang jangan lupa untuk print juga. Ah, ha, kena print juga borang 2D dengan 2C ni untuk korang punya documentation untuk korang submit nanti untuk dapatkan tanda tangan dan seterusnya tanda tangan daripada Uh, kori yang masih kori yang masing-masing lah daerah masing-masing. Kalau di Selangor uh, boleh buat online untuk isi tu dan print out dan korang dapat. Kalau di negeri-negeri yang lain selain daripada Selangor korang kena terus pergi ke pejabat agama di daerah masing-masing lah So, berbalik kepada tadi Korang dah dapat tanda tangan Tanda tangan daripada uh, Jurunikah Dan uh, di kawasan masing-masing Kepada korang Okay, sekadar untuk sharing Situasi sekiranya uh, Ketiadaan ibu bapa Ataupun ibu bapa yang telah bercerai Macam mana proses dia korang nak buat So, untuk Sekiranya ibu bapa korang masih ada Dan uh, bapa korang Haa uh, tidak mahu menjadi wali untuk majlis perkahwinan uh, korang nanti So korang boleh lakukan dengan mendapatkan uh, borang di pejabat agama uh, Sebab kita perlukan wali juga So macam mana nak buat? Kita kena ada wali hakim uh, Wali hakim So nak menggantikan daripada wali yang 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 utamalah Maksudnya ni bapa tapi bapa kita masih ada tapi tak nak jadi wali pada hari majlis So orang tu korang boleh dapatkan di pejabat agama dan korang printkan dan korang kena jumpa dengan uh, ayah ataupun bapa korang tu untuk dapatkan tanda tangan bermaksud dia bersetuju untuk wali hakim mewakili dia untuk menjadi wali pada hari pernikahan korang. Alright? Dapat tu. Uh, so bila dia dah tanda tangan, so kena compilekan sekali dengan dokumen borang-borang yang tadi itulah dan terus submit ke pejabat agama. Jangan korang ke pejabat agama tiba-tiba uh, uh, ayah korang tak nak jadi wali. So kena buat muka kerja. So kena periksa betul-betul sekiranya uh, ayah sudah mak ayah dah bercerai ataupun ayah tak nak jadi wali. So kena sertakan sekali dengan borang ini. Borang ni mana nak dapat? Terus pergi link di bawah juga. Okay, so itu sahaja uh, tips yang uh, saya nak share pada sesi video ini. Okey, nantikan tips-tips uh, yang seterusnya di video-video yang akan datang. Kami akan share lagi berbagai-bagai tips yang terbaik untuk anda yang sedang merancang untuk majlis perkahwinan korang. Okey, last itu sahaja daripada saya. Jangan lupa boleh subscribe YouTube ini dan boleh share dan boleh klik tombol di bawah untuk mendapatkan notifikasi anda dengan segera. Itu sahaja daripada saya Azman Haris daripada Cahaya Kristal Event and Catering Sini Amrhai. Assalamualaikum.